Kita akan pergi cek perangkap tupai dan jerat ayam. Semalam kita ada buat jerat ayam, cuma 2 saja. Kita pergi cek sambil kita tengoklah perangkap tupai lagi. Kita cek dari sini dulu. Oh, jerat tu tak ada yang kena. Jerat ni masih sama, tak ada yang kena. Oh, perangkap tupai kena. Aduh, kena luak guys, kena bulung luak. Haha, ini dia bulung luak guys. Oh, dekat aja. Perangkap jerat ayam kena bulung luak. Perangkap tupai kena tupai juga. Ini dia poin kita. Tupai pun kena, bulung luak pun kena. Apalah, nanti bulung luak kita ambil tupai dulu. Oke guys, sebelah sini tak ada, kita tukar umpan dah. Oke, sudah tukar. Kita tengok tempat lain lagi. Sebelah sini pun tak ada. Oh, ini tak ada juga yang kena. Tukar umpan lagi nih. Sebelah sini pun tak ada yang kena. Tukar umpan juga. Tak ada tukar umpan. Sini pun sama. Sini pun sama, tak ada yang kena. Tukar umpan juga. Oke, kita tengok sebelah sana lagi. Kita pergi lihat sebelah sini. Tengok di sini lagi ada ke tak ada yang kena. Oh, di sini tak ada. Kosong, tukar umpan. Tukar umpan dulu. Oke, kita tengok sebelah sana lagi. Oh, di sana pun tak ada yang kena. Aduh, hai. Tak ada yang kena. Ya, kena tikus. Apa tikus ni boleh kena? Kena tikus guys. Iya. Tikus boleh masuk. Kena. Lepaskan saja tikus ni. Keluar. Umpan, tukar umpan lah. Umpan lagi. Oke, kita sudah pasang. Kita tengok tempat lagi satu. Sebelah sini. Apa yang kena tu? Aduh. Kena tikus juga guys. Lagi besar tikus ni. Aduh, kena tikus guys. Tikus. Tengok pun kena tikus ni. Alamak. Apalah kau tikus masuk sini. Keluar kau. Oke guys. Selesai sudah perangkap kita. Cuma dapat tupai satu kena perangkap. Jerat kena bulung luak. 2 perangkap kena tikus. Aduh. Keluarkan aja tikus tu. Oke, nanti kita bakar tupai, buang bulu luak.